Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Okey, macam biasa sekarang kita berada di LAN Automotive Engineering. Okey, hari ini alhamdulillah kita ada Honda Accord. Okey, saya tunjuk dulu. Okey, hari ini kita ada Honda Accord. Okey, yang ni dah siap buka tayar dah, depan dan belakang. Ini belakang. Okey, ni tayar depan juga tengok ni. Ni brek depan, ni brek lama eh. Ni baru buka tayar. Okey. Honda Accord ni dia nak upgrade brek hadapan dan brek belakang. Okey, ni brek belakang. Ni. Yeah. Okey, brek belakang. Kita tengok pula brek hadapan. Okey, ni brek hadapan. Ni dia punya tayar. Tayar saiz mana saiz bang? 17. Saiz 17. Okey. Ada ikut. Jadi macam biasa kami LAN Automotive Engineering akan beroperasi daripada hari Isnin hingga ke hari Ahad. Okey, 7 hari kecuali hari Jumaat sahaja cuti. Jadi kami beroperasi 6 hari daripada seminggu, okey bang. Jadi dalam seminggu tu boleh hantar kecuali hari Jumaat kita tutup. Macam ni hari sekarang ni hari Rabu. Okey. Jadi kita tengok hasil dia dulu. Ini sebelum eh. Macam ni sebelum. Ini brek belakang. Okey, ini brek hadapan. Okey, ini Honda Accord. Jadi sekarang ni tengah nak buka brek ya. Ini tengah disk dah buka lah. Sebelah ni disk dah buka. Dia nak skim disk je ke? Ini tukar breteng. Disk lama dia guna. Dia tak guna baru lah. Dia just yang ni dia just skim. Ada skim tukar brake pad. Tapi brake pad baru lah. Okey, masuk dulu. Dia just skim this dan dia tukar brake pad. Okey, boleh bang, boleh. Kalau nak tukar baru pun boleh. Macam tadi ni dia just skim this. Okey, dia just skim this tapi dia nak brake pad baru. Boleh, jangan risau. Sebab kami sini kami boleh skim this. Kan sini boleh skim this kan? Sini boleh skim this dan juga kami boleh buat lubang ni bang, jangan risau. Ni jangan risau. Kami boleh buat lubang. Contoh macam this ni ada 4 lubang, tapi kereta abang ada 6 lubang, jangan risau. Kami boleh buat 6 lubang bang. Kita boleh tebuk 6 lubang, jangan risau. Ni pakar tebuk lubang kita ni. Suka cucuk lubang ni bang. Okey. Jadi kalau tak nak tukar disk baru, kita boleh skim disk bang. Dalam tu nanti kita tengok dia skim disk. Okey, yang ni pun tengah buka. Okey,